dia boleh cerita kat kita lagi. Padahal Allah kata engkau taat orang kafir, nescaya mereka akan mengembalikan kamu kepada kekufuran. Ini dah berlaku. Sebaru ni saya tengok khabar Perdana Menteri Malaysia pergi menghadap raja ke Kepala kafir dekat tu, Vatican City, Rome. Perdana Menteri Malaysia. Mekah dia tak singgah Ulama besar dekat Timur Tengah dia tak pergi jumpa dia pergi jumpa kepala segala raja kepada kapi semua dekat Vatican City, Rome apa maksud dia tu? apa niat dia berlaku perkara tu? dia ketua orang Islam pemimpin negara majoriti Islam agama resmi Islam yang kau pergi jumpa kapi apa hal? sebab dia taat pada kapi dia dah kembali kepada kekufuran Allah dah janji dah dah cakap dah tapi dia peduli dia tak peduli Allah kata kamu menjadi orang yang rugi dia peduli tak peduli tak takut pun masuk surga apa lagi saya terkejut buatlah sesenyap biar orang tak tahu kau pergilah sesenyap tengah malam ke kan ini masuk Ustaz apa? Senyum muka dia, Cey. jumpa paus. Raja segala kapi. Dia pergi mengadap. Saya tak faham. Ini kalau saya cakap ni orang barah saya ni. Eh itu Perdana Menteri kita lah. Mana kau boleh cakap macam tu? Apalah tak boleh lah dia. Tak ikut Allah. Tak ikut pun Allah dia mengenepikan hukum Allah saya orang Islam kita mesti utamakan Allah ini bagi pergi jumpa kapi segala kepala segala kapi apalah saya tak faham ini satu lagi surah An-Nisa ayat ke-59 Firman Allah kemudian jika kamu berbantah-bantah dan berselisihan pendapat dalam suatu perkara Maka hendaklah kamu mengembalikannya kepada kitab Allah Al-Quran dan sunnah Rasulnya Ini firman Allah di Al-Quran Jadi dalam 2-3 tahun lepas saya tengok dekat internet masa saya di Syria Ada perbalahan dan berbantah-bantah dan berselisihan pendapat mengenai pentadbiran di negeri Perak Dan... Kan? Ada bergaduh lah sikit Dia tak setuju setengah orang kata dia ni patut jadi menteri besar kata dia ni je. Jadi dia Dia nak selesaikan Adakah dia rujuk kepada kita Quran? Tak, dia buat apa? Dia hantar satu rombongan pergi England Rujuk bertuhan Tuhan mereka di England Rujuk kepada Nabi mereka di England Rujuk kepada kitab besar mereka di England Untuk selesaikan masalah mereka Mereka tidak pakai Al-Quran dan Sunnah Seperti mana perintah Allah SWT Dia tak peduli langsung Allah ni. Dia tak pakai langsung Allah ni. Yang dia pakai kape. Orang kape, buku kape, kitab kape, ilmu kape, firman kape. Hukum kape. Itu dia pakai, dia tolak hukum Allah Subhanahu Wa Taala. ini dia. Sebab Allah kalau cerita azab seksa ni semua tak, saya tak mahu sebut dah. Orang tak tak faham apa azab seksa akhirat. Dah mati-matilah. Dah kena masuk kubur, dah kena makan ulat habis lah cerita apa azab seksa lagi. Apa nak dibangkitkan di hari akhirat. Yang dia tak tahu kita semua akan dibangkitkan di padang masyar. Itu janji Allah. Takkan Allah janji kosong. Janji Allah itu benar. Allah tidak pernah mungkin memungkiri janji. Kan? Tapi semua tahu ayat-ayat ini tapi semua, semua tak tahu. Buat bodoh, buat dek. Langgar saja perintah Allah. Firman Allah surah Muhammad ayat ke-9. Yang bermaksud mereka tidak menyukai apa yang diturunkan oleh Allah mengenai ajaran tauhid dan hukum-hukum syarak yang diterangkan dalam Al-Quran lalu Allah menggugurkan amalan-amalan mereka. Ingat Allah silap cakapnya ni. Allah kata engkau semayang aku tak terima. Engkau berbuat baik kepada ibu bapa engkau aku tak terima. Engkau bayar zakat, aku tak terima. Engkau pergi umrah, aku tak terima. Engkau pergi haji, aku tak mabrurkan. Allah dia tak main-main dia cakap menggugurkan amalan-amalan mereka, Allah akan buat. Dan sebab musabab mereka tidak menyukai apa yang diturunkan oleh Allah, mengenai ajaran tauhid dan hukum syarak yang terangkan Al-Quran lalu Allah mengugurkan amalan-amalan mereka nak terang macam mana lagi nak jelas macam mana lagi dah cukup terang lah tu tak ada tersirat tak ada tersurat tak perlu syih besar nak faham baca je sekali dah faham sebab tidak menyukai cuba fikirkan kita kat rumah kita kita pergi kedai, jui barang ni aku benci, beli. Pergi tu kedai, eh barang buruknya beli, bawa balik rumah. Kita tengok, eh tak suka. Ada. Mana ada. Mesti kita beli benda yang kita suka. Sekarang ni kita tak suka hukum Allah, kita tak pakai. Kalau kita suka, kita pakai lah. Walaupun kita tidak cakap, kita tak suka. Tapi bila kita tak pakai, maksudnya kita tak suka lah. Kita lebih suka pada hukum Lord Reed ni. Ini yang betul punya hukum. Allah punya hukum tak betul. Itu tafsiran Allah. Dia nak tafsir macam mana lagi? Oh orang Melayu ni dia bodoh sangat. Dia tak tahu apa yang betul, apa yang dia suka, apa yang dia tak suka. Macam tu. Kita nak harap Allah fikir kita ni bodoh sangat. Tak tahu apa yang kita suka dan apa kita tidak suka. Oh sebenarnya dia suka hukum aku tu tapi dia bodoh sangat, dia tak reti, dia kata dia tak suka. Eh, dia suka. Eh, eh. Ha. Allah menjadi pening kan. Sebab orang Melayu ni pasal. Orang Melayu ni bodoh sangat. Ada kan hukum Allah tu dia tak suka, dia suka hukum orang kafir juga masuk akal tak masuk akal tapi itu yang berlaku itu yang kita izinkan berlaku sebab kita ni majority kita ambil perkiraan undi kita menang mesti menang je 65% garanti menang tapi kita tak nak tak nak buat macam tu kita tuntutlah hak kita kita orang Islam kita undi siapa menang kau menang aku menang kita lah menang kita banyak kita ramai tapi itu pun kita tak nak buat yang garanti menangnya ini garanti kalah main bola pun dia kecoh satu Malaysia baru ni saya ceramah ke Ampang ada 85 orang dalam masjid tu besok saya baca dekat surat khabar ada 85 ribu orang kat stadium Bukit Jalil Tengok bola sepak Bayar beratus orang Malam tu saya dapat 150 ringgit 85 orang adalah 1 ringgit lebih seorang bayar Ting tong ting tong ting tong Dapatlah 150 Kan 1 ringgit lebih ya. Stadium dia bayar berapa? 208 ringgit 108 ringgit 308 ringgit Dan 58 ringgit Lapan puluh lima ribu orang. We. Kalau sepuluh ringgit, dah lapan ratus lima puluh ribu. Kalau seratus ringgit, lapan puluhan setengah juta. Satu malam. Kalau saya ceramah ada lapan setengah juta ke kan sedap? Kan? Saya tembak sebuah kapi. ni. Allahu Akbar. Tapi inilah... Kita ni terlalu mudah ditipu. Terlalu mudah. Dibawa mengikut cara-cara mereka. Okay, last lah saya sebut. Sebab ni last surah ni bila saya tengok, saya menangis lah. Sebab Allah pun dah fed up nak saya rasa. Sebab tak ada perkataan yang lebih keras Allah boleh pakai dia, dia dah pakai maksimum dah dia tak pakai ingkar ke dia tak pakai lalai ke dia tak pakai benda-benda ringan dia straight dia kata surah al-maidah ayat 44 dia berbunyi wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulai kahumul kafirun yang bermaksud dan sesiapa yang tidak menghukum dengan apa yang telah diturunkan oleh Allah Maka mereka itulah orang-orang yang kafir. Habis. Kapil kau dia kata. Pun orang tak peduli. Allah panggil dia kafir sebab dia tak pakai hukum Allah. Tak apa. Janji aku orang Lord Reed. Janji aku tak setia kepada perlembagaan Lord Reed. Ini orang Melayu Malaysia hari ini. Dia boleh langgar firman Allah Dia tidak boleh peduli amaran Allah Dia tak kisah Allah panggil dia kape pun dia dah tak kisah dah. Malah perkataan kape ni saya dah banyak kali kena tegur Ustaz janganlah pakai kape Ustaz Habis kau buang perkataan kape dalam Quran Baru saya berhenti perkataan kape Sebab apa dia tak nak pakai perkataan kafir? Sebab dia tak mau menyinggung, menyinggung perasaan orang-orang kafir. Tak apa menyinggung perasaan Allah. Tapi jangan menyinggung perasaan orang kafir. Pun kita tak peduli. Orang kafir itu musuh kita dalam Al-Quran banyak kali disebut, musuh kamu. Mereka memusuhi Islam dan mereka lakukan. Dekat Perancis sekarang pakai purdah dia tak bagi. Di Amerika Syarikat ada dua negeri sekarang. Ada undang-undang yang telah dilaksanakan, telah diluluskan. Bahawa boleh tangkap orang-orang yang memeluk agama Islam. Ada undang-undang. Dah jadi undang-undang negeri Arizona dah akan sore silap saya. Dan ada lapan negeri lagi masih membahaskan perkara ini. Kita bagian agak sokong Amerika, beli Coca-Cola, beli McDonalds, tengok wayang kopi, sokong industri-industri mereka. Biar dia jadi kaya, biar kita miskin. Sampai bila kita nak jadi macam ni? Sebab dalam Islam Allah tak men menyekat kita jadi kaya Tak ada Allah kata jagalah kaya kekayaan tu bahaya Sama juga isteri empat tu bahaya Kalau kau tak mampu jangan Satu cukup Kaya sama jugalah Kalau kau tak boleh pegang duit sepuluh juta Janganlah pegang sejuta cukup lah ini sejuta pun tak dapat Siapa ada sejuta dalam bank Dalam bilik saya nak tengok Dalam bilik masjid ni Berapa orang ada satu juta Dalam bank simpanan Ada? Tak ada Tak ada Orang Melayu ni semua tak ada duit Sebab macam mana 65% kongsi Sekarang 18% Itu saja kita boleh pegang Lain tak boleh pegang Bodoh punya perjanjian Dasar ekonomi bodoh Semua tak sekolah punya orang yang buat dasar ekonomi Bodoh punya manusia Tapi kita panggil dia Datuk Sri, Tan Sri, Ton Semua kita panggil dia Hormati mereka yang bodoh Yang merosakkan kehidupan kita Kita hormati Orang-orang yang suruh kembali kepada jalan Allah yang dia janjikan kemenangan, tak payah dengar. Ini semua buang masa, gila punya kerja. Ini last lah. Mana boleh Allah nak pergi lebih dia kata engkau, engkau tak ikut ukuran Allah, engkau jadi kafir. Apa lagi dia nak cakap lepas tu? Tak ada lah dia dah panggil kita kafir dah. apa dia boleh buat lagi? tak boleh buat apa-apa lagi dah tapi kita huqhaq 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 tak apalah kafir pun kafirlah janji semua aman oh pakai Allah tak aman pakai kafir aman kepala kotak kau habis kat, dekat Tottenham tu aman tu terbakar satu London dekat Birmingham dekat Manchester terbakar tu aman sistem Allah ni sahaja yang boleh menjayakan kita tapi kita tak mau pakai takut Cuba nanti ni Anak-anak kita yang kecil-kecil ni Sekarang dia terhafal Quran Umur baru saya rasa ada setengah 10 tahun 15 tahun Kalau dia orang betul-betul ni Betul-betul baca Quran Betul-betul ikhlas Jangan tinggal ke istiqamah Umur 20 tahun besok dia orang terbang Terbang Tak payah pakai kereta Dia terbang sendiri Saya yakin boleh buat kalau Allah nak bagi dia orang boleh buat. Tapi dia kena yakin dengan Allah. Allah boleh beri kuasa tu tak ada, tak ada benda besar. Dah dah bagi dah orang dulu-dulu dia dah bagi dah. Banyak cerita-cerita kita dengar aulia-aulia kan wali-wali ulama-ulama besar yang Allah beri ilmu tu kepada mereka. Anak kurnia Allah kurniakan kepada mereka. Boleh sampai ke Mekah, jauh tu bang tu. Habis kalau tak percaya Habis Rasulullah terbang pada Malam Lailatul Qadar tak betul lah Tak percaya lah Terbang naik ke langit tujuh semua tak percaya lah Mustahil lah Apa yang kita percaya sekarang Main-main je Islam ni Apa dia bagi kita buat. Oh boleh semayang, semayang. Boleh pergi umrah, pergi. Boleh buat sekolah Quran, buat. Tapi nak menegak hukum Allah dia tak bagi. Oh, okay, no problem. Kita tabik you sir, don't worry sir. Kita tak lawan you sir. Kita lawan Allah. Allah tak guna. Macam tu. Tapi itu yang berlaku Janganlah buat muka bodoh semua Allah dah kata kau dah kapir dah Tak boleh cerita panjang dah Bukan saya cakap Tapi takkan buat juga takkan pakai juga hukum Allah. Besok tak ada pergi dah pergi jumpa hakim ke pergi jumpa wakil rakyat ke suruh tukar jadi pakai hukum Allah. Tak ada orang buat dah. Semua takut. Nak buat. Nak pakai hukum Allah ni takut. Pakai hukum kapi itu tak apa. Senang. Sesuai. Allah kata kamu dikembalikan kufuran tak payah tengah. Allah kata gugur ke amalan-amalan kamu tak payah dengar. Ni Allah silap ni, mana boleh. Allah Maha penyayang. Allah Maha pengasih, takkan digugurkan amalan aku. Aku sembahyang pergi nak gerak ni. Aku pergi haji tiap-tiap tahun ni, aku hafal Quran tiap-tiap tahun ni, bulan puasa. Takkan tak terima, tak terima. Takkan Allah tipu. Tak. Jadi saya minta maaf lah Hujah-hujah saya ni menyinggung perasaan mana-mana pihak Bukan niat saya nak melakukan sebegitu saya ni hanya mahu membawa hadirin hadirat saya kasih sekalian dekat ke jalan Allah. <coughs> Mendekati diri kepada Allah. Menjadikan Rasulullah SAW sebagai idola dalam kehidupan kita. Menggunakan kita Allah dan hadis Rasulullah sebagai pegangan kita. Itu maksud saya. Sebab saya ambil setiap perkataan saya sebut semua daripada Al-Quran. Setiap amaran, setiap cabaran, setiap nasihat, setiap semua dari Al-Quran. Hadis pun saya tak pergi lagi. Sebab bila pergi hadis ni kadang-kadang ada juga orang nak persoalkan. Hadis pun dia nak persoalkan. Tapi Quran dia persoalkan juga. Dia persoalkan. Kalau dia tak persoalkan benda itu dah laksana dah sekarang. Tapi sebab dia persoalkan tidak dilaksanakan. Takkan Mufti tak pernah baca ayat-ayat saya baca tadi. Takkan Menteri hal ehwal agama yang jawatan perdana menteri tak pernah baca ayat-ayat tadi. Dia dah baca. Dia saja nak langgar perintah Allah. Sebab sedikit keduniaan. Allah dah sebut dia tadi. Sehingga berani melanggar perintah Allah kerana sedikit keduniaan. Apa gaji menteri di dalam jabatan perdana menteri hal Agama? 3 juta atau macam pemain bola sepak lah 1 juta seminggu ada? baik main, -main bola jangan cerita Allah lah main bola cukup dapat 1 juta seminggu kalau nak pakai duit ni tak juga dapat macam Ronaldo tak juga dapat macam Lionel Messi 1 juta seminggu gaji dia orang main bola je gol tak masuk pun dapat gaji juga Tapi kita boleh langgar perintah Allah ni. Hormati bagi nak gerak orang kapi. Ini baru-baru ni ada kes kat New York. DSK Dominic Strauss Khan. Di New York dia kena tangkap kerana percubaan merogol seorang pembersih bilik. Hotel. Kalau kat Malaysia, saya tak yakin lepas orang tu, tak ada kesnya. Oh, ini VVIP. Dia pengarah urusan bank dunia, kau tahu tak? Apa kau nak tangkap dia, kau gila ke apa? Lepaskan dia. Polis Malaysia ni. Tahap pun dia hukum, dia berpegang pun tak tahu. Orang terkenal Lepaskan. tangkap orang bodoh-bodoh je habislah orang Melayu semua kita tangkap semua Melayu semua bodoh-bodoh jadi itulah saja saya rasa saya harap saya diberi peluang untuk kembali ke masjid ini sekali lagi untuk menyambung huh? hujah-hujah mengenai ketaatan kita kepada Allah ni bukan penderhakaan kita kepada Allah sebab menderhaka kepada Allah ni tak ada tak ada kebaikan langsung tak ada untungnya tak ada tak ada apa dah kan jadi wallahu alam saya sudah Bila taufik wa hidayah السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته